So I will share this file. Nampak tak skrin saya? Nampak Miss. Nampak Miss. Alright. Okay, so for today, we're gonna continue about Cobb's learning style, which is Cobb is his name is David Cobb. This concept is bring by David Cobb, which is he says that learning styles in 1984 is a process where knowledge is created through the transformation of experience. So dia berkata bahawa learning style ini adalah datangnya daripada transformasi of our experience lah, our pengalaman. Okay, so Cobb tell us that learning experiential learning theory works on two levels. Cobb says that we have two levels of learning style, which is first, we have 4-stage cycle of learning and 4 separate learning style. Okay, so based on what Cobb say is first is concrete experience. So concrete experience is something that you learn from your feelings, from your emotion. For example, if you watch the movie, or you're watching any kind of type of movie, genre action, genre horror, genre romantic, genre. So from this action, you learn from this movie, you learn something. You learn something about the movie. Sometimes when you watch the sad movie, you will feel like oh sedihnya macam, so you belajar something lah daripada movie tu. Kalau kamu watch the action movie, you will learn about the how to be macam mana nak jadi berani. So from that, itu adalah the concrete experience, the feelings. Okay, so second is reflective observation. So reflective observation is something you learn from you observe, you watch something. For example, you help your mother at kitchen. Sometimes bila kita macam mak kita macam kalau kita makan kan, kita puji mak kita masak, wow sedapnya mak kan, sedapnya mak masak. Itulah bila mak suruh duduk kat dapur, kau tak nak duduk kat dapur, tengok mak buat apa. Faham tak? Sebab sometimes bila kita duduk kat dapur, kita tengok mak kita masak, kita dah boleh belajar something. So from watching, only from kita watching, kita observe. Okay, kalau nak masak asam pedas, pertama kali letak apa? Okay, mula-mula letak, mula kita tumis dulu. Lepas tu letak halba. Lepas letak halba, letak cili bo, contoh cili bo. Lepas tu letak air. And then letak bendi, letak ikan, bagi dia menggelegak, dah siap. So, walaupun kita tak buat, but we observe, kita watching our mother cooking. So from that, we learn something. Okay? Samalah juga benda lain pun. Melalui pemerhatian, kita belajar something. Contohnya kalau kita tengok orang bergaduh. Orang ni benda tak besar mana pun, tak buang sampah dalam tong sampah. Senanglah tak besar, maksudnya sampah dia tu dia nak buang tapi tak termasuk dalam sampah, contoh ada kat tepi. So tiba-tiba ada orang marah dia. And then from that, berlakulah perbalahan, bergaduh-gaduh. Pada pandangan kita, tak patut pun buat macam tu. After this, kalau nak buang sampah, kita kena buang dalam tong sampah biar betul.
pastikan ianya betul. So from that kita learn something lah. Okay, yang sepatutnya kalau kita nak buang sampah, kita kena buang sampah betul-betul. Kalau kita tak buang sampah, orang lain nampak, orang akan marah. Macam tu. Alright, abstract conceptualization. So kita belajar daripada kita thinking, our thinking. So for example, gelas kaca yang bahaya kan. Sometimes kalau setiap rumah diorang lebih gemar pakai gelas kaca, tapi some family they love to use a plastic glass, maksudnya plastik bateri punya plastik lah. Alright, mungkin ada anak-anak kecil ke apa kan. So rumah kita walaupun ada anak kecil, tapi ada half of our barang-barang dapur tu kaca. So mak kita pun macam for our safety, mak kita macam, oh ni kaca ni bahaya ni, kena letak dekat atas, so that budak-budak ni tak sentuh, taklah terjatuh ke, pecah ke. So from that kita belajar something yang kita fikir macam, oh logiknya macam gini, kalau kita letak kat bawah, budak-budak ni main jatuh, pecah, habis berdarah kan, macam tu. So kita pun ambil benda tu letak dekat atas. So from that we learn that learning style ni pun, kita punya tingkah laku ni pun boleh disebabkan oleh kita punya logical thinking lah, right? Wait, Okay, and then active experimentation. Okay, for active experimentation is something like we doing some practical lah, alright? Kita buat perkara tu, kita belajar dan kita buat. Sometimes people dia macam contoh kan, institusi kemahiran dengan institusi biasa, contohnya macam asasi ataupun contohlah I give example foundation and diploma student. Foundation student who want to be in engineering, they learn the asas sahaja. Maksudnya they learn about the theory only, but they don't have any practical thing that they patut buat. But budak diploma for the 3 years, because of actually asasi is not doing practically because of their limited time lah. But for diploma, they have 3 years. So panjang lah 3 tahun tu. So from our learning, we learn theory first and then we doing practical. So from that practical, some people when they learn, they don't understand much, but when they doing some practical, they understand lah what the kind of thing that we learn in the class. Okay, so samalah juga macam kita dekat rumah pun. Kalau kita macam ayah kita mesin rumput kan, so kita tengok je ayah kita, oh ayah aku ni mesin rumput, mula-mula tarik dulu dia punya isi dulu minyak dia, and then letakkan dalam tu, tukar dia punya pastikan bilah dia tu tajam apa-apa semua kan, benda yang kuning yang panjang tu. Sebab saya pun macam tu, saya memang selalu tolong ayah saya mesin rumput, and then after that ayah saya pun panggil saya untuk tolong dia mesin rumput. So daripada saya belajar daripada segi observe, saya watching, and then bila saya buat benda tu, saya doing, so saya belajar, oh macam ni rupanya mesin rumput. So dua benda yang different, tak sama, dan kita buat benda tu. Okay, lagi cepat kita buat benda tu, lagi cepat kita belajar. Okay. Okay, Kolb learning theory set out for distinct learning style, which is based on 4-stage learning cycle. Okay, ini adalah cycle lah tadi. Okay.
Daripada kita watching, lepas tu kita thinking, oh macam ni, and then kita doing benda tu, okay? Cobb explained that different people naturally prefer a certain single different learning style, and various factors influence a person preferred style. For example, social environment, educational experience, or the basic cognitive structure of the individual. So sebenarnya, Cobb says that our learning style also influenced by our environment lah. Okay, our educational experience. Mean kalau you duduk hostel, maksudnya you prefer more to doing learning in grouping lah, peer learning style. There is a friend. That's why I always say that you have to join early because they will gonna ganggu our class lah. Something. Okay, the product of two pairs of variables or two separate choice that we make, which called presenter as line of axis. Okay, a typical presentation of chord2 continuums is that east west axis is called the processing continuum. Okay, actually this is the theory lah. So after this you read, but actually I have already explained before just now. So this is only the theory, you can read later lah. Okay. So, concrete experience, feeling. Okay, so this person is when we feel and watch, we are most to being imaginative lah. Okay, kita macam contoh, we learn something. Okay, kalau aku buat macam ni dekat dia, dia akan menangis. Contoh, kalau aku balik batu dekat dia, budak tu akan menangis. So kita belajar something melalui macam emotion lah, melalui kita punya perasaan. Tak boleh tau kita baling batu, nanti budak dia nangis macam tu. So kita belajar something yang tak baik lah. Maksudnya kita berfikir, oh kalau kita berfikir kalau kita baling batu, budak tu nangis, perbuatan tu tak elok. Okay, understanding people. So this for this learning style is we can understanding people lah. Macam tadi saya bagi contoh. So for people who mostly their learning style is based on concrete experience ni, dia recognize problem, the person is more brainstorming and open-minded lah. Okay, sebab dia feel and watch, dia merasa benda tu. Contohnya, kalau orang yang macam contoh orang yang family dia ada penceraian, contoh ada penceraian and then dia faham, contoh dia jadi cikgu and then ada student dia ni, mak ayah dia bercerai and then student dia ni macam moody selalu dalam kelas kan. Okay, bila ditanya-tanya, oh budak ni parents dia bercerai contoh. So dia faham, dia faham. Dan sebab apa? Sebab dia dahulu pun macam tu. So dia belajar pun something dan dia fahami orang tu melalui satu pengalaman yang dulu yang dia pernah alami. So itu pun digelar sebagai learning style of concrete experience lah. Okay. Reflective observation, watching. Okay, so think and watch. Planning. Okay. Some people when we learn something from observation, we more to planning lah. Kita planning something, creating models, defining problems, developing theories, and being patient. So these people is more to what we call mechanic people, automotive people, engineer people. So they solve the problem first and then after the problem settled, they turn to back what is the factor
that occur the problem. Okay, that is what is engineering automotive people think. Okay, diorang ni akan cari, selesaikan dulu masalah, and then after that barulah dia akan cari punca kenapa berlakunya benda ni. That's why for these people is they will be have to be patient lah. Okay. Okay, and then abstract conceptualization thinking, which is more to solving problem, making decision, reasoning. Okay, dia ada sebab macam saya cakap tadi pasal gelas kaca. If kalau kita letak dekat atas, insyaAllah budak-budak ni takkan capai gelas tu dan takkan jatuh. Ada reason dia, why, kenapa dia buat something macam ni, kenapa. And defining problems and being logical lah. Alright. And lastly is active experimentation is doing. So some people who love to learn something from practice is like getting things done. Dia adalah seorang yang suka menyiapkan, dia macam dia akan apa-apa pun dia akan siapkan benda tu. Apa-apa rintangan sekalipun. Dia ni adalah orang yang suka leading. Dia suka menjadi ketua lah dalam sesuatu perkara. Taking risk, dia berani untuk ambil risiko. Being adaptable, initiating, being practical. Okay. Then, okay, so this is person who diverging. They call cops called as diverging, feeling and watching. Okay. Able to look at things from different perspectives. So people who have this learning style, they're more too sensitive. They have their own different perspective. They prefer to watch rather than do. These people is more, dia lebih suka tengok daripada dia buat, macam tu. That's why these people is more to brainstorming. They are best at viewing concrete situations several different viewpoint. Kadang-kadang orang yang seperti ini, dia melihat sesuatu situasi tu berbeza daripada orang lain melihat. Contohnya macam, nak cakap, contohnya macam, ada sebuah kereta, dia accident. Okay, contoh dia accident. Okay, orang nampak accident dia ni disebabkan geseran daripada, disebabkan kereta ditutup babas. Orang kata kelajuan kereta tu menyebabkan dia tutup babas. Ada orang melihat macam tu kalau tengok daripada fizikal. Tapi some people they look adalah disebabkan bukan sebab laju dia terbabas, tapi disebabkan dia mengantuk dan terbabas. Macam like that lah, something like that lah. Okay. And then call this style diverging because these people perform better in situations that require ideas generation. For example, brainstorming. People with a diverging learning style have broad cultural interest and like to gather information. They are interested in people, tend to be imaginative and emotional, and tend to be strong in the arts. People with the diverging style prefer to work in groups, to listen with an open mind and to receive personal feedback. So these diverging people is actually a positive people lah. Dia memahami orang, dia boleh menerima teguran, nasihat, dan dia juga boleh memberi idea yang bernas lah. Okay. So assimilating is watching and thinking. Assimilating learning style. So assimilating learning preference is for concise logical approach. Ideas and concept are more important than people. So these people, mereka orang kata kalau orang-orang yang macam ni, dia more to
Dia more to create idea lah, daripada more important than people. Maksudnya dia lebih menjurus kepada untuk kaji sesuatu. Kalau macam Diverging, dia manusia seperti ini, dia lebih suka berinteraksi. That's why lah dia ni suka brainstorming, dia suka duduk dalam group, dia ni adalah orang yang open minded, macam tu. Tapi untuk yang these people dia tak suka. Sebab tu dia kata the concept are more important than people. Dia lebih menjurus kepada untuk mencari sesuatu tu daripada dia fikir tentang tentang orang lain. These people require good, clear explanation rather than practical or opportunity. Excel at understanding wide-ranging information and organizing is a clear, logical format. Okay. More attracted to logically sound theories than approach based on practical value. This learning style people is important for effectiveness in information and science career lah. So that's why kalau kita tengok orang-orang yang science ni, they more to play in the lab, dia lebih prefer untuk duduk dalam lab, doing some experiments. That's why lah dia kadang-kadang tu kalau kita tengok macam lecturer kita, lecturer di Fakulti Sastra dan Sains Sosial, which is the humanities faculty yang mengkaji tentang perkembangan manusia, is berbeza dengan Fakulti Sains. Dia macam kalau you pergi masuk kan, actually at my university, Fakulti Sains dengan Fakulti Sastra bersebelahan je. Tapi bila you enter that fakulti, macam kalau kamu pergi jalan-jalan, pergi Fakulti Sains kan, agak sunyi sebenarnya. Sebab interaction diorang with the other people is sikit lah. Maksudnya tak seperti budak-budak yang sastra ni lah yang suka bersembang dekat luar pintu kuliah, and then suka buat banyak program. Banyaklah program, kadang-kadang ada program daripada daripada program tentang memperkenalkan budaya Jepun dekat kita orang punya dewan utama tu lah. So memang ada pasal blood donation, ada macam-macam program lah yang kita orang buat kat situ, ada game. So nampaklah dekat situ keriuhan fakulti kami dengan Fakulti Sains. Sebab diorang ni more to pergi dalam lab, apa-apa semualah, tapi tak semualah macam tu. Lecturer diorang pun kalau kita tengok, most of lecturer science ni, diorang ni agak pelik sikit. Sebab diorang more to focus study sampai kan, that's why lah saya cakap, kadang-kadang ada yang orang yang terlalu bijak pandai ni, kadang-kadang dia lain macam sikit panggil dia. Ada seorang lecturer saya ni, kita orang bukanlah macam nak gelakkan dia ke apa kan, bukan lecturer saya, maksudnya lecturer Fakulti Sains, dia ni diterima di atas kecerdikan dia yang sangat cerdik. Dia ni fizik punya lecturer lah. Dia ni memang cerdik, dia sampai sekarang dia alone, dia seorang-seorang, dan dia duduk dalam universiti tu lah. Dia ni diberi keistimewaan lah oleh fakulti sebab dulu dia memang jadi staff UM, and then after a few years before, macam beberapa tahun yang dulu, family dia meninggal. So I'm not sure family dia meninggal sebab apa, and then masa tu macam ada related lah dengan dia, and then dia jadi macam tak betul. Dia macam dia tak betul sikit lah. Tapi UM still ambil dia sebab dia ni dah kerja dengan UM dah terlalu lama. And then being a lecturer lah. Tapi bila jadi lecturer tu dia memang seorang yang bila kita dah kata pandai ni kan, so kita kena guna dia punya, sebab dia publish banyak gila dia punya artikel berkenaan dengan fizik lah. And then ada seorang lagi ni, lelaki, lecturer sains juga. Dia kalau naik motosikal, dia orang lain pakai motosikal yang sekarang dah motosikal suku ke apa kan, macam nak jumpa geng-geng yang pakai EX5 tu memang dah tak ada lah, macam itu.
Tapi dekat universiti tu dia antara, okay, dia pakai motor macam EX5 tapi saya rasa yang lagi pattern lama lagi. Memang ten lah dalam universiti tu, macam orang lain memang kalau dia tu memang tertinggal lah, tapi taklah lambat sangat motor dia tu. Tapi kita orang memang kalau duduk dalam U tu memang selalu petang-petang nampak lah dia naik motor. And then kalau dia pergi makan mana-mana kan, dia dalam fakulti kan memang makanan murah kan, dalam universiti kan makanan kan murah kan. So setiap kali nak makan memang dia akan, kita orang akan nampak lah kalau dia, biasa dia makan dekat College 12. So kalau kita orang makan kat College 12 tu memang kita orang nampak lah dia bawa bekal, dia bawa teko, dia tak bawa bekal tau. Biasa kalau kita, walaupun kita nak simpan makanan kan, kita tak nak pakai plastik, kita bawa bekal kita yang memang khas untuk letak makanan kan. Tapi dia ni bawa teko, dia letak nasi dalam tu. Yang teko yang macam kita nak minum air tu, dia letak nasi dalam tu, lauk dalam tu, semua dalam tu. And then dia naik motor, dia start dia makan dekat office dia lah mungkin. And then bila dia naik motor, tahu tak dia pakai helmet macam mana? Dia pakai helmet, saya tak tahu kenapa dia pakai helmet macam tu, tapi dia ada dia punya teori-teori why kena pakai helmet macam tu. Kami dengar daripada senior-senior kami lah. Dia pakai helmet yang kalau kita kan pakai helmet macam ni kan. Tapi dia pakai helmet ke belakang macam ni, memang nampak lah sini. Bila nampak sini memang dia naik motor, memang kalau angin datang memang macam tu lah dia punya helmet. Faham tak? Lepas tu kita orang macam husnuzon lah. Okay, tak apa, dalam universiti je dia keluar masuk pun. So memang agak pelik lah sikit. Biasa kalau orang yang memang jenis memang study gila-gila ni, kita kalau actually kat universiti korang memang akan jumpa lah orang yang pelik-pelik sebenarnya. Jenis yang cakap orang tapi dia lah macam mungkin stres lah kot. Okay, that's why lah kalau kita tengok, bila saya tanya balik, lecturer ni lecturer apa? Lecturer fakulti sains. Oh, patutlah. Okay, dia terlalu banyak belajar, dia tak komunikasi dengan manusia, dia jadi macam tu. Okay. Kadang-kadang tu yang saya cakap tadi, kadang-kadang dia suka falsafah sendiri. Macam dia jalan-jalan, dia bercakap, tapi benda yang dia bercakap tu ilmu. Jadi kita orang macam kadang-kadang nak dekat pun takut macam tu. This learning style people is important for effective, informal learning situation. People with this style prefer readings, lectures, exploring analytical models and having time to think this through. So masa dia, orang yang seperti ini, masa dia banyak kepada membuat discovering lah, converging, which is doing and thinking. People with a converging learning style can solve problem and will use their learning to find solution to practical issue. Okay, prefer technical tasks and are less concerned with people and interpersonal aspect. They can solve problem and make decision by finding solution to question and problem. Okay, dia ni mudah untuk menyelesaikan sesuatu perkara lah. More attracted to technical tasks and problem than social or interpersonal issue. So ini pun sama juga. Lebih sebab tu kita ni diciptakan untuk ada pengkhususan kita. Maksudnya ada orang yang dia boleh menyelesaikan masalah masyarakat. Ada orang dia tak boleh. Ada orang dia boleh pergi selesaikan tangki minyak yang bocor dekat kapal, contoh macam tu. So macam kita ni dicipta cantik dah. Maksudnya ada orang yang minat bahagian ni, dia akan pergi bahagian ni. Ada orang yang minat bahagian ni, dia akan pergi bahagian ni. Okay, like to experiment with new ideas, to stimulate and to do work with practical application lah. Okay, macam senang cerita, macam ayah saya, dia nak kata dia kurang bercakap, dia pun bercakap. Dia bercakap tapi dia ni orang engineer, dia ni orang electrical. So apa-apa yang berkaitan, dia kerja bahagian electrical lah. So dia main dalam control system punya room lah. So apa-apa yang berkaitan dengan masalah ke apa-apa, orang akan call dia lah. So that's why lah macam bila balik rumah, macam kadang-kadang macam mana kata, kadang-kadang bila saya tengok sifat ayah saya ni, dia bukanlah seorang yang peramah sangat lah dengan orang.
Dia bergaul je dengan orang tapi taklah seperamai orang lain. Macam orang yang dalam kampung yang jadi cikgu. Macam gitu. Okay. Sebab dia banyak main dengan mesin, dia banyak problemkan, dia banyak settlekan problem macam tu. Okay. Okay, these people use other people analysis and prefer to take a practical, experiential approach. Okay, attract to a new challenge and experience. Orang yang macam ni dia lebih suka kepada cabaran dan pengalaman. Okay, that's why lah some people diorang ni macam ada seorang ni saya baca buku lah kisah dia siapa saya tak ingat nama dia. Dia ni arkitek, dia ni budak pandai lah, budak luar negeri lah belajar. And then dia balik Malaysia, dia kerja lah sebagai arkitek. And then selepas beberapa tahun, dia berhenti kerja lah. Dia berhenti kerja sebab dia nak mengembara. Dia mengembara dengan isteri dia. Kalau siapa tahu cerita ni mungkin sebab dia ada keluar buku berbasikal hingga ke Mekah. Dia pusing sebanyak 16 buah negara untuk merentasi ke 16 negara. Saya tak ingatlah berapa buah negara tapi dia berbasikal dengan isteri dia dengan daripada tak ada apa-apa. Berbasikal dia 2 orang saja, naik satu basikal, tak salah saya satu basikal ke 2 basikal tapi dibawa lah sekali kemah-kemah apa-apa semua. Diorang memang stay pun tepi jalan, tepi atas-atas bukit sebab diorang nak mengembara. So diorang mengembara tu daripada setiap negeri dia singgah sampailah pergi Mekah. Macam tu dia buat umrah masa tu. So memang dia take risk untuk berhenti kerja untuk pergi mengembara, untuk dia ambil new challenge and experience. They are good at actively engaging with the world and actually doing things instead of merely reading about and studying them. Kadang orang dia membaca and then dia nak merasai benda tu. Contoh kalau kita baca pasal negeri Jepun, contoh, orang kata negeri Jepun ni bersih, sangat bersih, bla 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 bla. Lepas tu kita macam, aku nak kena tengok ni, betul ke tak? Macam dia rasa macam satu cabaran lah benda tu. Dia pergi ke Jepun, dia duduk kat situ 2-3 bulan. Mungkin lah dia macam nak mengkaji orang-orang Jepun ni macam mana. Okay. Okay, ni saya tak perlu terang kot, boleh baca. Okay, sama je. Ini adalah ada conclusion. Okay. Yang Cobb dia kata pembelajaran ni, learning style kita ni adalah melalui satu cycle which is kita ada pengalaman, kita experience benda tu and then kita reflect, lepas tu kita thinking and then kita acting. Okay, contohnya macam yang saya cakap pasal gelas tadi lah, sebelum ni kita dah ada experience, kalau letak kat bawah memang gelas akan pecah. So kita pun reflect, betul tak boleh ni. So kita masa tu kita thinking, okay so tak boleh letak dekat bawah, kita kena letak kat atas. Okay, so bila kita dah fikir macam tu, kita buat lah, kita ambil benda tu, ambil gelas tu, kita letak kat atas. So itu adalah acting. So itu adalah proses learning, proses pembelajaran. Okay. People who have a clear learning style preference for whatever reason will tend to learn more effectively if learning is orientated according to their preference. So apa-apa sekalipun, setiap orang ni ada dia punya learning style yang tersendiri. Dia akan more tend to tengok yang macam mana yang paling efektif. Dia punya study, penghasilan dia, hasil daripada learning style dia tu, macam mana dia dapat, apa yang dia dapat. Sebanyak mana yang dia dapat. Kalau dia study setiap malam, adakah markah dia akan tinggi? Kalau dia study pagi, adakah markah dia akan tinggi? So they will observe and then they will choose which is the better and then dia buatlah learning style dia tu. Alright. For instance, people who prefer the assimilating learning style will not be comfortable being thrown in the deep
and without notes and instruction. Okay, this is we call as science people tadi. People who prefer to use an accommodating learning style are likely to become frustrated if they are forced to read lots of instruction and rules and are unable to get hands-on experience as soon as possible. Okay. Autonomy, awareness, and action. So autonomy is a on a general note, the term autonomy has come to be used in at least 5 ways. Okay, dia cakap autonomi ni um, autonomi ni adalah sifat menguasai tau sebenarnya. Kalau autonomi ni kalau dalam istilah ekonomi, dia ni nak menguasai hasil lah. Dia nak menguasai hasil. Contoh di Terengganu, kita kaya dengan hasil minyak. So, sebelum ini hasil minyak kita digongsi dengan kerajaan persekutuan. Maksudnya, ianya milik persekutuan. Cuma diberi subsidi je. Faham tak? Maksudnya kita macam nak orang pihak Terengganu sekarang ni daripada dulu dia nak kalau boleh hasil minyak tu dapat dekat negeri Terengganu je. Macam tu. Tapi hari tu pula saya dengar subsidi hanya diberikan kepada rakyat Terengganu. Yang lain tak boleh. Macam tu. So dia nak kuasa autonomi tu. Contohnya, contoh lain macam negara Indonesia. Okay, negara kalau daripada segi politik pula, Indonesia dia Aceh ni kan satu negeri yang agak besar, memang besar, and then dia ni adalah salah satu negeri yang meminta untuk dilaksanakan pemerintahan secara autonomi, which is dia tak ada kaitan dengan kerajaan persekutuan. Dia still in Indonesia, tapi dia sebuah negeri ataupun negara yang ada kuasa autonomi dia orang sendiri. Sebab tu kalau kita tengok dekat Indonesia, Aceh, dia orang ada undang-undang syariah. Apa tu orang panggil? Undang-undang syariah lah. Kalau curi potong tangan, kalau berzina rejam batu, betul tak? So memang diorang memang ada hak autonomi tersebut. Itulah dipanggil autonomi. Maksudnya diorang nak memerintah sendiri. Diorang tak nak kerajaan persekutuan memerintah. Diorang tak nak. Tapi diorang still bawah Indonesia, bawah presiden lah. Okay. So dekat sini they say that for situation in which learners study entirely on their own. So kat sini dalam situasi pembelajaran learning style, dia kata orang autonomi ni, autonomy person ni dia lebih sorry, tadi bateri tiba-tiba out. Terpaksa buka balik. Okay, sorry. Kelas, you still dengan saya kan? Yes, miss. Nampak kan screen? Nampak. Nampak, madam.
Gelak ni. Eh? Kelas, kamu dengan saya kan? Nampak ke skrin? Nampak. Nampak madam? Nampak. Nampak hitam. Tu dah tu. Sedau. Kalau butai. Korang nak buat assignment? Senyap Belum. Sama apa, Rik? 我在玩这东西，所以没有 Semalam reply tu. 你。 Assignment group tu. Oh, kau group dengan siapa? Aku group dengan Akmal, Crystal dengan siapa lagi? Dengan aku ke? Yelah kan?
Sekejap, aku check balik. Yang itu DIS punya. Sudah siap lah. Belum. Itu DIS punya pun sama satu kumpulan satu saja kan. Apa? Macam mana? Itu Business Information System. Dia pun satu kumpulan buat satu saja kan. Sekejap, yang mana Itu compound hardware, compound. Hardware. Yang tu. Tak ingat ke Rip? Ingat. Korang ambil apa? Dah lupa. Memori teruk ah. You cakap assignment saya baru ingat ada itu kerja lagi. So yang hardware tu korang ambil apa? Tak tahu, belum pilih. You sudah pilih eh? Tak tahu, bincang kata nak ambil motherboard je. Pemasak baik kelas macam ni. Rip. Oh Rip. Apa? Aku bagi salam. Aku mau bagi salam. Akmal kirim salam. Oh, Waalaikumsalam. Tu je ke? Ada banyak lagi. Korang SPM macam mana result? Elok ke? Elok kat sana. Okay. Boleh-boleh lah. Rajin dulu je. Izzah kau okey Arif? Result aku biasa-biasa. Aku tagih BIA sign dapat A. Aku tak tahu macam mana. Weh, result Akmal padu tu. Berapa? Kau tanya dia dalam grup. Terkejut baik dia tunjuk result dia semalam. Ada. Ada. Result dia pun keluar semalam juga kan? Sekejap aku sharp. Okey tengok. Okay, sorry class for the masalah tadi lah, for the problem.
Okay. Kamu boleh dengar suara saya kan? Boleh, Miss. Okay, alright. Boleh, Boleh, Miss. Miss. Okay, kita sambung balik lah. Okay. Alamak, slide pergi mana? Alright. Okay, so we sambung. We continue back. We continue. Alright. Ni tak nampak apa-apa, screen hitam. Okay. Okay. Second, for the autonomy people, they more to set of skill which can be learned and applied in self-directed learning. Mereka ni lebih kepada self-directed learning lah. Miss, Okay. screen hitam. Belajar, Sorry, Miss. kalau boleh belajar tu belajar yang dia boleh belajar sendiri. Benda yang dia boleh belajar sendiri. Okay. For an inborn capacity which is suppressed by institutional education. Institutional. Okay. For the exercise of learner responsibility for their own learning. So most of these learners, Miss. diorang ni memang bertanggungjawab lah untuk diorang punya own learning. Miss. Right? For the right of learners to determine the direction of their own learning. So dia ada satu sifat rasa macam dia tahu apa yang dia nak buat, dia tahu apa yang dia nak kerja, dan dia tahu macam mana cara dia nak study untuk dia dapatkan forget the goal lah, untuk kejar dia orang punya goal. Okay? The sikap the determination yang ada dalam diri the learners tu lah. Alright? Miss. Autonomous kenapa? Sekarang Ya. nampak. Dah nampak. Baru nampak, Miss. Slide. Nampak dah kan? Tak tahulah dia blank. Dia jadi hitam, tengah hang. Sekejap Okay, Miss. Okay, nampak tak? Nampak dia kan? Baru nampak, Miss. Okay, dah nampak kan? Okay, autonomous learner can be Damn. Hilang lagi. Miss. Majid. Miss main silap mata ni. Hilang tu. Banyak sangat usaha Naruto ni. Kenapa banyak Arif Apa? Banyak Arif. Banyak. Daniel pun banyak. Dua je lah Arif. Mana banyak sangat. Arif Nurajim lagi lansi. Dia tak mau layan air. Yeah, boy. Tu. Rindu ke, boy? You jangan lansi-lansi .
Sorry, boss. Tidur lah. Dia lagi macam ni lag. Aduh, susah macam ni nak study. MCO bila habis? Takkan habis. Padu. Korang stay ke universiti ni? Ke apply uni lain? Stay sini je lah, dah bayar sampai beratus-ratus. Betul. Kalau tak Masuk bayar, you lain dah, keluar kos lah. kalau tak bayar tak apa, boleh lari lain ni. Dah bayar macam ni. Stay sini, gaji pun elok ke. Kalau dapat kerja. Itulah tu, kalau dapat. Pointer atas 3. Janji buat assignment. Susah juga lah kat online ni. Lama dah nak pukul 10 ni. Itulah.
Mana ni lama ni. Bosan baik. Siapa boleh buka YouTube ah? Share screen. Apa? Siapa share screen lah, buka lah YouTube sementara tunggu ni. Bosan baik. Nak buka lagu apa? Ikut lah usah movie apa-apa. Dah habis. Tenang. Alah hai. Keluar. Miss tak masuk lagi ke? Dah, saya kat sini. Dengar tak? Dengar Miss. Dengar. Dengar ni. Ya, sorry. Saya tak tahulah kenapa dia ada gangguan. Dia hang sikit. Dia tak hang. Saya rasa sebab laptop saya tak tutup seminggu kot. Tak shutdown dia. Kita sleep je. So maybe that's why kot. Minggu Miss. Lama. Dan taklah seminggu. I mean this week saya just macam sebab banyak kerja kan, macam banyak kerja, kita tak save lagi apa semua, so sleep actually tak boleh lah macam tu kan. Oh Miss tak shut down Tak shutdown, so dia jadi blur sikit. Tak apa lah, lepas ni saya shutdown lah, dah settle satu kelas ni, habis lah untuk minggu ni. Sekejap So actually macam mana result, okay tak? Boleh-boleh lah Miss. Okay. Tak apa, SPM bukan segalanya. Alhamdulillah okey Betul, Miss. betul. SPM bukan segalanya, asalkan kita ada semangat untuk belajar, kena teruskan, betul tak? Saya dulu macam tu lah. Betul Miss. Sekejap ni dia apa orang kata, perjalanan hidup ni panjang lagi. Kamu pun baru umur 19. So panjang lagi kehidupan kamu lah. So nikmatilah kehidupan sebagai seorang student. Asalkan kita ada rasa nak belajar, kita belajar. And sebab apa? Sebab bila kita dah masuk high education ni, apa yang kita belajar sewaktu kita diploma, degree, tak sama seperti orang yang tak ambil. Faham tak? Memanglah orang kata kalau tak semestinya
sambung belajar tak boleh berjaya. Memanglah sekarang ni kan kita tengok kan, orang yang SPM tara-tara gitu je pun dah boleh jadi jutawan, betul tak? Tapi pada pendapat saya tak boleh lah. Kita tak boleh nak kata education tu salah satu yang kita boleh ambil ringan sebenarnya. Kita mestilah bila kita nak berjaya, kita mesti kena ada ilmu. So macam mana seseorang itu nak mencapai ilmu, ada cara dia tersendiri lah. Asalkan bagi saya apa-apa sekalipun education is number one. Kalau kau nak kaya sekalipun education is number one, tu tak? Okay. So belajarlah. Kalau boleh sambung degree, belajar elok-elok diploma, sambung degree. Sebab apa? Sebab sekarang ni degree pun dah terlampau ramai. Orang yang ada master pun memang terlampau ramai. So kamu punya competition untuk satu hari nanti tu sangat tinggi. Even saya sekalipun sekarang ni pun dah compete gila-gila. Sebab sekarang ramai sangat orang pandai macam tu. Okay. Tak apa, asalkan ada ilmu. Kita belajar tak dekan, tak cemerlang, tak apa. Takat-takat 3.5 ke 3.4 ke, it's okay dah. Asalkan kita belajar something daripada universiti, kita belajar something daripada institusi yang kita masuk. Okay? Okay, Miss. Saya dulu PMA, masa PMA 8A1B, lepas tu time SPM, saya dapat 6A daripada 12 subjek. Tak dapat target lah masa tu memang macam lemah semangat gila lah. Lepas tu saya dapat matrik. So saya macam tak nak dah bahagian science stream ni. Saya macam agak kurang sikit sebab kimia saya agak kurang sikit masa tu. Sebab masa saya form 4, form 5 saya banyak, bukanlah nak kata main, tapi saya banyak pergi join program. Curriculum program lah, masuk kawat lah, apalah. And then waktu saya dapat matrik dekat Puchong, matrik dekat Perak tak salah saya, Perak ke Negeri Sembilan, saya tak ingat dah. Tu saya pun decide untuk ambil STPM. So saya ambil STPM. Time saya ambil STPM tu ramailah orang pandang serong kat saya apa semua kan. Saya kau ambil STPM, kau ada matrik. Padahal STPM is the best way untuk kamu further study sebenarnya. Yuran pun tak payah bayar, betul tak? Lepas tu saya pun sambung lah STPM. Saya pedulikan apa orang nak kata. Alhamdulillah saya dapat for flat lah dan menjadi best student dekat sekolah dan antara pelajar cemerlang negeri Terengganu masa tu. Lepas tu and then saya further study dekat Universiti Malaya, the number one university in Malaysia lah. Sebab nak sambung kat luar tak ada beasiswa macam tu. So macam itu adalah perjalanan hidup saya, daripada orang merendah-rendahkan saya sebab saya ambil STPM, orang pandai sebelah mata je, tapi kita buktikan lah tak semestinya kita, sebab hidup ni apa yang kita belajar tak sentasanya naik. Ada kawan saya yang memang cerdik di sekolah, bila masuk degree belajar dia stres, lepas tu dia tak boleh nak belajar, terpaksa consume ubat. Lepas tu ada yang kawan saya yang memang kelas belakang-belakang, memang kawan saya kelas yang macam kelas yang agak tercorot tapi bila dia in degree, saya tengok dia post status apa-apa, dia selalu dekan setiap sem sampailah dia dapat honor distinction lah, maksudnya degree kelas pertama. So that's why lah saya kata, asalkan kita ada semangat untuk belajar, kita berusaha, kita dapat benda tu. So SPM bukan segalanya, tapi segalanya memerlukan SPM. Sebab dekat konsep kat Malaysia ni, kau nak kerja jadi kebun sekalipun kau kena ada SPM. Macam tu. Ada certain tempat macam tu. So SPM tu penting. Ambil je. Kalau rasa memang tak nak belajar sangat, tapi ambil je CJ tu. Sebab even sekarang nak beli rumah pun, memang dia tengok CJ SPM, memang dia tengok kita punya taraf pendidikan kita takat mana. Alright. Okay, kita sambung lah. Terbagi ceramah pula. Okay, kita sambung balik. Awareness. Okay, awareness Alright. Awareness. Okay. Awareness adalah, kalau kita tengok awareness ni, maksudnya
Kita tahu perkataan tu menggambarkan kita aware. Maksudnya kita sentiasa aware. Kita dengar sesuatu benda tu, kita tengok, kita aware benda tu. Alright, okay, first kali is awareness is term of auditory learning lah. Pembelajaran secara pendengaran, visual learning, pendengaran secara visual, kita melihat something, kita belajar dengan penuh dengan bentuk diagram and then image, dia tak kepada orang kata naratif sentence macam ni lah, maksudnya bukannya semata-mata ayat, bosan juga kan. So ada orang yang memang pattern dia adalah the awareness people, dia belajar melalui pendengaran, visual and kinesthetic learning. Okay, so auditory learning is when someone learn through using their sense of hearing. They listen carefully to what is being said as they absorb information and fact that they have heard or discussed. So actually auditory learning is for now lah, maksudnya kita belajar online and then kita tengok video, kita tengok YouTube macam mana nak study ni kan. So kebanyakannya sekarang sistem pendidikan sekarang lebih menggunakan auditory learning and visual learning. Sebab itulah dekat sekolah kita diperkenalkan apa tu, yang mapping tu, yang map, yang kita kena macam-macam jenis map tu. Saya tak ingat lah sebab zaman saya masa tu baru 2 tahun, 2 tahun ke setahun diperkenalkan. Tak sempat lah untuk belajar mapping macam korang belajar sekarang ni lah. Lepas tu ada setengah orang, some people they love to hear. For example macam history, ada orang lebih suka untuk dengar orang bercakap, dengar orang bercerita daripada dia sendiri membaca. Okay. Visual learning is when someone learn best by using their sense of sight in order to understand and take in information. They prefer to learn through visual display such as graph, diagram, drawing image and so on. Visual learners often use their own imagination to give them a mental image of things which will help them learn in a quicker way. Okay, kalau visual learning ni senang cerita, I give some example is like siapa selalu tengok ML Studio, Matt Luffy Studio. So saya rasa memang ramai kan orang yang student-student saya yang memang tengok ML Studio. Sebab saya pun tengok ML Studio juga. So from that kita nampak macam mana dia membuatkan satu video tu untuk kita memahami dan terimajinasi lah dengan bila dia bercakap kita dengar kan. Okay. Bila dia bercakap kita dengar and then dia timbulkan sekali dengan background, okay, ini adalah hantu Kak Limah. Okay, so dia pun akan tunjuk Kak Limah ni macam mana. Dan masa yang sama dia akan bercakap. Dan masa yang sama kita pun imagination kita pun akan dipengaruhi oleh gambar yang ditunjuk. Macam tu. So lebih mudah untuk kita faham from that learning lah. From that visual learning lah. Alright. And then kinesthetic learning. Kinesthetic learning is when someone learn in a practical way by engaging in physical activity and practical classes. They prefer to learn by using a hands-on approach when participating in activity. This will help them to explore and develop a better understanding of their surrounding. Okay, kinesthetic learning ni, for example, ahli geologist people ataupun zoologist yang mengkaji tentang haiwan. Geologist, orang yang mengkaji tentang batu yang ada kat atas muka bumi ni, and then ataupun orang yang mengkaji tentang alam semula jadi, tentang pokok-pokok, bioteknologi. So actually saya ada kawan rapat yang ambil course bioteknologi, biotech and geology. Okay. Sebab dulu dekat saya ada zoologi, tak silap, zoologi punya subjek. Tapi rasanya dah berubah kot subjek tu. Tapi actually nice lah belajar tentang kehidupan binatang ni. Okay. So untuk yang macam geologis ni, kawan saya setiap sem diorang akan pergi field trip. Diorang akan turun tapak lah. So kadang-kadang diorang hari tu diorang pergi Gua Tempurung untuk cari batu. And then hari tu dia pergi dekat Tasik Kenyir.
yang ada doktor diorang jumpa satu gigi yang dikatakan gigi tu adalah hak milik apa entah nama binatang tu, saya tak ingat, tapi binatang yang memang dah hidup abad lama lah. So orang bila kita dah jumpa benda tu, orang akan kaji lah. So diorang akan panggil ahli-ahli arkeologis untuk cari gali. Dan diorang akan buat kajian. So orang-orang yang macam ni, kinesthetic learning ni, they prefer bila diorang dah belajar teori, diorang prefer untuk more explore. That's why lah kalau kita tengok orang-orang putih, diorang belajar, diorang tak belajar dalam kelas. Diorang belajar pergi taman. Okay. Hari ni kita nak belajar tentang pokok. Apa yang ada pada pokok? Diorang kan terang. And then ada yang macam setiap hujung minggu, teacher diorang akan turun pergi dekat taman ke untuk mengajar ataupun sebab itulah surrounding like that, cara pembelajaran seperti itu lebih berkesan. Okay. Itu adalah kinesthetic learning lah. Okay. Diorang ni akan belajar berdasarkan physical activity. Okay. Action learning is a learning and problem solving strategy for organization, whether commercial, government or non-profit. Yeah. The focus is to increase employees' learning capacity with an organization while responding to a real-world challenge in a cross-departmental. Take advantage of its members on action and experience. The experience of exchange can generate fresh approach across the departmental lines networking and help build systematic innovation. Okay, kalau kamu tengok dekat sekolah dulu, kita selalu ada satu program pertandingan reka cipta, ataupun kita ada aktiviti-aktiviti co-curriculum, contohnya macam kawat, persatuan ekonomi apa entah saya tak ingat. Program usahawan muda. Macam saya dulu program usahawan muda, kita orang berniaga, kita orang cari sumber pendapatan, kita orang berniaga, kita orang buat syarikat kita orang sendiri, barang apa kita orang nak berniaga, macam itulah, something like that. And then persatuan, contoh persatuan pengangkap, pergi jambori ke apa, international jambori yang dekat Terengganu hari tu. So from that, kita mempelajari satu something which is dalam satu organisasi, in one organisasi. Itu adalah pembelajaran secara action lah, secara perbuatan. Kita solving problem, kalau kita masuk hutan macam pengangkap kan, kalau tersesat, okay, apa patut buat? Kena tengok aliran sungai contohnya. Okay, macam saya sendiri in my military service, kita orang belajar satu subjek which is in my intermediate masa saya zaman saya intermediate lah masa tu, sebelum jadi senior, dia ada 3, junior, intermediate dengan senior. So kita orang training selama 3 tahun. So, 3 tahun masa belajar tu lah, hujung minggu memang kita orang pergi. And then kalau cuti SEM panjang, kita orang memang masuk hutan untuk belajar. So dalam kelas hujung minggu kita orang belajar teori. And then bila dah masuk hutan selama 2 minggu, kita orang belajar secara action. Kita orang buat formasi lah. Kita orang belajar 2 benda, iaitu conventional war dengan apa lah satu lagi, tak ingat lah, saya tak ingat. Tapi conventional war tu macam mana kita orang dalam tu kita orang diajar macam mana gali kubu. So masa tu adalah peperangan sebenar lah, macam mana kita orang bergerak dalam formasi. Lepas tu so itulah pembelajaran secara action lah. Okay, sebab ada certain yang kita perlu belajar practical, tak belajar teori pun it's okay, macam tu. And then dalam masa yang sama, kamu nak belajar tentang masyarakat, kamu boleh belajar dengan kamu menyertai NGO, badan-badan NGO, ataupun kamu masuk program volunteerism. Contohnya macam sekarang, My Vaccine volunteerism. So kamu dah umur 19 kan, so layak untuk pergi buat volunteerism, pergi bantu golongan geng-geng frontliner untuk our vaccination lah. Okay. So from that you can learn something. You can learn how, apakah dunia luar sebenar.
macam mana kita nak berinteraksi dengan masyarakat. So itu adalah satu pembelajaran. Okay. Then set action items and goal. Okay. Contohnya kalau kamu ada persatuan kamu sendiri. Okay. Dalam persatuan saya ni, contoh persatuan kelas SEM 1B. Contoh. Okay. Persatuan camp SEM 1B ni nak buat apa untuk tahun ni? Contoh, kamu nak buat program anak yatim. Okay. So, from that, kamu organize satu badan yang ada biro-biro dia and then kamu set upkan satu matlamat. Kamu nak buat apa dekat rumah anak yatim ni? Contohnya, nak bagi diorang ilmu pelajaran tentang macam mana nak ada student masuk. Kamu bagi mereka pembelajaran tentang macam mana nak menguruskan diri ataupun kalau kamu pergi dekat kawasan orang asli contoh kamu tolong ajar budak-budak tu cara nak gosok gigi. So from that kamu ada satu goals yang di mana kamu nak membantu anak-anak ni untuk lebih menjaga kebersihan contohnya. That's why dalam program kamu pun kamu selitkan macam mana nak gosok gigi, macam mana nak menjaga kebersihan, potong kuku, something like that lah, okay. So groups are formed to solve real problems. Ada juga satu-satu macam NGO lah, contohnya NGO ni dia ditubuhkan adalah untuk kita menyelesaikan masalah. Contohnya NGO yang lebih prefer kepada menjaga geng-geng gelandangan contohnya. So this NGO diorang akan masakkan banyak-banyak and then diorang akan serve lah dekat orang-orang gelandangan yang tak ada rumah, yang tak ada makan. So itu adalah goal diorang supaya tak nak bagi diorang tu berlapar. Okay, from that kita belajar how to communicate with the society. Okay, they are empowered and trust with the necessary resources to take on the issue, and as a derivative can present the organisation with new procedure that boost the productive power of the organisation. Contohnya nanti kalau kamu masuk universiti untuk sambung degree ataupun dekat sini, kalau dulu kita ada orientasi. So orientasi itu dibuat oleh kumpulan pelajar lah. Itu adalah organisasi kumpulan pelajar. Okay, this is a visual learning style. Okay, so orang-orang yang visual learning style, the character is mind something straight during verbal activities, observe rather than talks, organize in approach to tasks, love to read, usually a good speller, and more tend to memorize by seeing graphic and picture. Okay. Not to distract, find verbal instruction, has a good handwriting, remember face. Okay, so inilah antara ciri-ciri orang yang suka pembelajaran secara visual. Tapi ada certain pembelajaran yang kita tak boleh belajar secara visual. Contohnya macam belajar undang-undang. Kita belajar law. Law memang kena baca buku. Contoh. Law memang kena baca buku sebab memang dia memang dalam naratif yang memang ayat-ayat. Kalau kamu tengok orang yang student yang ambil law, dia orang memang banyak buku undang-undang, buku akta. Memang bertimbun. So memang orang-orang yang ambil law ni memang cara diorang study memang tak ada visual lah. Kalau diorang nak tengok visual, nak faham pun, diorang kena pergi mahkamah and then tengok macam mana mahkamah, orang kata mahkamah selesaikan kes lah. From that diorang belajar. Okay. Macam saya sendiri, walaupun saya bukan orang law, bukan orang dalam bidang sejarah, tapi saya lebih suka tengok cerita Korea yang ataupun cerita orang putih yang berkaitan dengan law ni lah, bahagian undang-undang ni. So from that saya tahu, okay, apa itu alibi, okay, apa itu defendant, macam mana kalau kita nak cari peguam, bela. Adakah peguam bela ni layak untuk membela klien dia yang memang bersalah. Dia tahu klien dia tu bersalah tapi dia still kena bela. Macam tu. So from that kita tahu daripada kita tengok movie. Okay. So itu adalah visual learner untuk orang-orang kita yang bukan dalam bidang law lah. Okay. Auditory learning style. So auditory learning style is the character person is taught to self-allow
Dia lebih suka bila dia study, dia suka bercakap. Orang yang macam ni, dia memang akan macam mungkin bagi dia bercakap, dia dengar. Macam tu. Talks to self aloud. Enjoys talking. Dia lebih suka bercakap. Easily distracted. Dia senang rasa terganggu. Contohnya macam di tengah-tengah study ni, and then tiba-tiba ada suara kanak-kanak ke apa ke, macam budak-budak bising ke, dia tak ada nak fokus. Dia lebih macam distracted lah. Has more difficulty with writing direction. Okay, like to be read. Dia lebih suka untuk orang storytelling ni lah. Memorize by step in a sequence. Dia lebih mudah mengingati, mengikut kepada sequence tertentu lah. Okay. Enjoy music, orang yang seperti ini, whisper to self while reading, remember face. Saya rasa ramai orang yang auditory learning. Sebab kadang-kadang pun kita pun macam bosan ke baca. Sambil-sambil kita baring, kita pun baca buku, sambil-sambil kita bercakap, okay? Nyanyi ke. Okay? Sebab kadang-kadang ada yang benda yang kita belajar, akronim yang kita belajar, kita terpaksa buat dia dalam bentuk lagu supaya kita mudah ingat. Yeah? Strategy for auditory learners. Okay, begin new materials with a brief explanation. Learners to draw as much information from them as possible and then fill in the gaps. Include auditory activities. Okay, dia ni adalah orang yang suka kepada auditory activities lah, seperti brainstorming, buzz group, Jeopardy. Jeopardy ni adalah salah satu game yang main nama-nama macam tu lah. Saya pun tak sure. Tapi saya tengok Jeopardy ni dalam cerita orang putih lah. Saya tak ingat lah macam mana. Have the learners verbalize the question. Okay. So ini adalah salah satu strategi untuk mereka-mereka yang suka belajar secara auditory lah. Kinesthetic learning style. Kinesthetic learning style is karakteristik mereka adalah mereka suka physical rewards. Okay. Contohnya macam dah physical rewards. Contohnya kalau kamu suka berlari contoh. Okay, lepas habis satu subtopik, kalau kamu tak sampai lagi satu chapter tu nak habiskan ataupun dalam 10 muka surat, kamu tak boleh berlari. Macam tu. Dia macam physical rewards lah. Okay. In motion most of the time. Like to touch people when talking to them. Text pencil. Ada orang dia jenis study yang boleh dengar macam bunyi bising. Macam dia orang suka buat macam ni. Ada orang study fikir, dia main ni lah kinesthetic, maksudnya pergerakan. Lepas tu ada orang yang jenis yang dia suka tap pencil ataupun orang kata gedik kaki. Tahu tak gedik kaki? Dia study dia gedik kaki. Biasa budak lelaki lah gedik-gedik kaki ni, betul tak? Betul. Lepas tu enjoys doing activity. Reading is not a priority bagi dia. Bagi dia mungkin dia prefer untuk study secara visual, macam tu lah. And then ada certain orang macam kawan-kawan kita, kalau kita tengok macam most of my university friends, mereka kalau ada certain tu, ada kawan saya nama dia Prithvi, dia Indian lah. Dia setiap kali exam dia mesti tak duduk dalam bilik. Dia tak duduk dalam bilik, memang dia pergi bertapa dekat tangga atau dekat bilik study. Biasa dekat tangga lah, masih biasa duduk kat tangga. Kawan saya Prithvi ni, dia akan duduk kat tangga, lepas tu dia round satu bangunan asrama kita orang tu, hostel kita orang tu, college kita orang tu, dia round dekat tangga, sambil-sambil dia baca. Maksudnya baca, kita yang duduk dekat bilik ni, tengah-tengah buat kerja, dia duduk bebel-bebel sorang-sorang. So itu adalah cara macam mana dia study, untuk dia lebih mudah ingat. Okay. Poor speller, like to solve. Okay, ini adalah ciri-ciri mereka lah. Dress for comfort. Kadang-kadang orang yang macam ni, dia tak kisah pun pasal dia punya appearance dia. Sama lah juga macam orang yang geng-geng engineering. Kebanyakannya geng-geng engineering, dia orang pergi kelas pakai sweatrek je. Kalau dekat you saya lah, pakai sweatrek, pakai jeans, tak ada lah nak lawa-lawa macam awet lah, macam geng-geng yang perempuan kan.
macam tak ada nak lawa-lawa pakai blouse ke apa-apa ke, memang tak. Itu kalau nak tengok student yang macam ni, kena tengok student fakulti lain lah. Kalau geng-geng engineering memang tak, diorang memang jeans luar macam tu. Sebab perempuan kat sana pun tak ramai seperti lelaki. Contoh kalau macam dalam satu hall tu kan, satu dewan tu dalam 100 lebih student, perempuan dalam sikit je, dalam 30 lebih, 40 lebih, yang lain semua lelaki. So memang hidup diorang dikelilingi kaum lelaki lah. Kayak macam fakulti akademi pengajian Islam, memang diorang pakaian diorang memang baju kurung macam tu. Kalau fakulti saya memang ramai lah orang yang jenis stylo rambut pink, baju pakai dress, macam cantik lah. Macam saya tak lah, saya pagi-pagi dah ada rokol, masuk kelas pagi pakai t-shirt je, pakai kasut sukan, itulah. So sebenarnya setiap orang ni cara dia belajar juga mempengaruhi macam mana dia study, macam mana dia berpakaian. Macam tu. Okay? Nampak orang tu macam kita tengok dia macam ya wow selekeh dia, tapi bila tengok cek cerdik gila orang ni, memang budak genius. Macam tu lah. Okay? Sebab dia tak ada masa. Tahu tak kenapa Mark Zuckerberg dengan siapa ingat nama dia? Bill Gates. Kalau kamu tengok dia punya apa orang kata, kalau dia present apa-apa, dia bercakap bagi talk ke, perasan tak baju yang dia guna memang baju yang warna sama je. Memang warna sama. Warna yang kelabu dia pakai selalu. Sebab dia ni terlalu pandai, dia tak ada masa untuk fikir hari-hari nak pakai baju apa. Kadang-kadang kalau kita tengok orang-orang yang bekerja, orang-orang yang memang workaholic, dia orang buat kerja sampai dia orang tak sempat nak fikir hari ni aku nak pakai baju apa. Tak. Sampai kan Mark Zuckerberg dia bagi tahu manager dia, pastikan baju saya semua warna yang sama. That's why lah kalau kita tengok orang yang cerdik pandai ni, dia orang tak ada masa untuk dia orang nak tukar pakaian dia orang hari-hari. Macam kalau macam saya pun, saya sedar benda tu lepas masa saya degree. Saya kadang-kadang saya pakai, bayang pergi kelas satu hari 1 jam je kadang-kadang tu. Jadual kita yang susun. Kadang kelas kita direct dari pagi hingga petang. So kadang-kadang kelas kita hari ni sejam, besok 2 jam. So macam malas nak fikir nak pakai baju apa. So dah duduk dekat college kan, so macam pakai baju, masa tu pakai je t-shirt, just tukar proper attire je lah masa tu. Macam kalau rajin pakai baju kurung, kalau tak rajin memang saya pakai jeans dengan baju t-shirt je pergi kelas macam tu. Lepas tu kadang-kadang tu tudung pun sama, tudung yang sama. Kadang-kadang tu saya macam bila habis belajar kan, tengok balik tudung-tudung saya, tak banyak pun tudung aku. Macam sebab walaupun banyak tudung kita akan pakai tudung yang sama je. Macam tu. Bukannya tak basuh ke apa, tapi sebab dia mempengaruhi kita punya kesibukan kita lah masa tu. Nak study lagi, nak ni lagi, macam tu. So benda tu kamu akan hadapi lah satu hari nanti. Lainlah kalau kamu jenis yang menjaga fashion. Kalau macam saya tak lah, macam tu. Okay. Zaman saya dulu belajar bukan macam zaman student belajar sekarang. Kalau buat penjagaan muka tu memang padu gila. Boleh terang segala semua ingredients tu, di sebalik ingredients tu semua boleh terang. Macam tu lah ibaratnya. Okay. Strategies for kinesthetic learner. So orang-orang yang kinesthetic learner ni, mostly diorang ni use activity that get learners up and moving lah. So dia lebih kepada pergerakan. Play music during activities, use colour to emphasize the key point. Some people, mereka lebih suka beli macam, ada orang yang suka jenis buat nota pakai pen biru, pen hitam je. Tapi kalau macam orang lain, certain orang lain, they love to write their notes using variables of colours lah. That's why some people dia orang beli highlight tu. Kalau jenis highlight tu 10 jenis warna beli. Tu saya lah tu. Beli 10 jenis warna, lepas tu kita beli apa yang pen yang hujung-hujung dia tu stabilo yang mahal sikit tu, RM2 lebih tu. Sebab untuk buat nota lah. Kalau orang yang jenis minat untuk benda-benda macam tu, mudah ingat, cara dia study macam tu, dia akan buat macam tu. Okay, provide toys such as balls and play-doh. So ini adalah untuk kanak-kanak lah. Pembelajaran diorang lebih kepada visual. Provide highlight, colours.
guide learners through a visualization, ataupun orang pakai kite tu. Macam contoh, A for what? A for apple. Yang kite apa tu orang panggil? Saya tak ingat lah kita panggil apa. Lepas tu, have them transfer information from the text to another medium such as keyboard or a tablet. Okay. Learning factor. So Dan and Dan says that learning factor is the way in which each learner begins to concentrate, process and retain new and difficult information. So learning factors ni adalah faktor yang mempengaruhi kita untuk concentrate sesuatu benda, untuk kita fokus, dan the process bagaimana kita nak dapatkan fokus tertentu. Okay. Sebab bila kita fokus, barulah kita boleh dapat informasi yang kita nak. Kalau kita tak fokus, kita tak akan dapat benda tu. Okay? This model is a comprehensive model that identify each individual's strengths and preference across the full spectrum of 5 categories, which is, there are 5 categories, which is environment, emotional, psychological, physical and psychological. Okay, sociological ni maksudnya berkaitan dengan masyarakat. Physical ni berkenaan dengan perbuatan kita. Psychological ni maksudnya kita punya psikologi, kita punya dalam diri kita yang berkait dengan kita punya mental and physical. Okay, environmental, sound, noise, level, quiet. Okay, so sebenarnya banyak faktor yang boleh mengurangkan kita punya fokus. Antaranya environment lah. So apa yang ada dalam environment? Contohnya sound, the noise level. Okay, contohnya macam kita nak buat video, kita nak rakam video, lepas tu dengar suara orang tengah mesin rumput lah, tengah, ataupun kita tengah study, tengah dengar time nak study tu lah, dengar ayam duk kokok lah, lepas tu kereta depan rumah, nak orang yang rumah di tepi jalan tu dengar lori lalu lah, kereta lalu lah. So itu mengganggu konsentrasi diorang untuk study. Betul tak? Okay, lepas tu light. Ada orang dia mudah, fokus dia mudah terganggu disebabkan oleh pencahayaan. Okay, the light lah. Ada orang yang boleh, dia tak suka study dalam terlalu cerah, tempat yang terlalu cerah. Ada orang yang dia tak boleh dalam kawasan yang light tu low. Sebab nanti dia mengantuk. Macam tu. Okay? Dia akan mengganggu fokus. Temperature. Ada orang yang kalau panas sangat dia tak boleh study. Kalau sejuk sangat pun dia tak boleh study. Macam tu. So suam-suam je lah kot. Okay? And last is design, formal. Kadang-kadang ada orang yang dia lebih suka study dekat meja, kerusi. Kalau dia study dekat atas katil ke apa-apa, dia tak boleh nak fokus. Dia lebih kurang tidur lah. Tak sampai 5 minit baca dah tidur. And then kalau informal ni macam dia lebih prefer untuk dia mana-mana boleh. Maksudnya dalam atas lantai, ada orang dia study meniarap atas lantai, ada orang dia suka study atas katil bawah dengan adanya bantal. Dia boleh fokus daripada segi situ. Kalau macam saya mula-mula saya study dulu atas meja. Tu dah rasa dengar study atas katil lah. Tapi memang bila dah atas katil memang innalillah tidur terus lah macam gitu. Emotional. Okay, emotional. Some people pembelajaran mereka ni akan terganggu disebabkan oleh emotional. So ada orang bila dia rasa motivasi je, dia rasa macam termotivasi, mungkin pagi tu dengar ceramah kat sekolah kan, lepas tu tiba-tiba daripada rasa malas nak belajar, jadi rajin nak belajar. Ataupun ada orang dia ni tak boleh nak fokus, tak boleh nak belajar sebab tak ada motivasi, tak ada orang yang support dia contohnya. Ataupun dia rasa tak bermotivasi sebab apa? Sebab semalam dia bergaduh dengan abang dia contoh, ataupun mak ayah dia bergaduh, dia tak boleh nak fokus benda tu. Okay, persistence, long term project. Okay, ini adalah untuk orang yang buat projek lah. Okay, responsibility, finish the project. So orang-orang yang macam ni dia macam akan nak tak nak kita kena buat, kita kena fokus untuk kita habiskan projek ni. Macam gitu. Okay, structure is time, no schedule. So orang-orang yang kefokusan ni pun
sebenarnya bergantung kepada macam mana kita structure ataupun macam mana kita manage kita punya schedule. Okay, macam due dates ni lah. Kadang-kadang orang terganggu disebabkan due dates ni. Minggu depan dah nak hantar lah assignment. Tak siap sepenuhnya lagi ni. Jadi fokus tu hilang. Kadang-kadang ada orang yang student yang jenis buat last minute, soalan nak lain. Benda yang dia buat lain. Sebab apa? Sebab dia terlalu mengejar kepada due date tu sampai dia tak tahu. Dia hilang fokus dia. Okay? Sociological. So sociological ni pula self. Prefer to work alone. Okay? Work with partner. Ada orang yang dia boleh fokus dia apabila dia ada partner. Okay? Ada orang yang boleh peers, work with friends, bekerja dalam satu team. Okay? Alright, itu adalah antaranya lah. Psychological, macam saya cakap tadi lah, visual, kinesthetic, auditory, intake, what do they eat or drinks when studying. Okay, ada orang bila dia study dia suka makan. Okay, mobility, whether they are move around or they are able to sit still. Ni macam like my friend lah yang berjalan, bila dia study dia berjalan. Time of the day, ada orang dia boleh study malam, ada orang dia boleh study, dia kena dia kena study pagi, malam dia tak boleh study, macam tu. Okay, so analytical, focus on the details. Okay, global, focus on the big pictures. Reflective, they will pause and reflect the problem first. They immediately jump into the problem. Okay, ni adalah the reflective and impulsive person lah yang kita belajar sebelum ni. Kalau siapa yang tak ingat boleh tengok balik nota kita yang dulu. Okay, so habis untuk chapter 1. So we gonna move to chapter 2 lah. Okay, chapter 2. Saya dah ingat dah apa yang saya belajar masa military training tu. Kita orang belajar conventional warfare dengan CIW, counter insurgency warfare. Dia macam perang gerila lah. Kita belajar macam mana taktik untuk berperang dalam hutan yang tebal. Counter insurgency warfare, kalau conventional warfare tu peperangan secara terbuka, yang macam sekarang lah, peperangan dalam bangunan, peperangan dalam kawasan lapang, contohnya macam bukit-bukit ataupun gunung-gunung yang yang landai ataupun yang kosong, macam tu, kelapa sawit ke macam tu. Okay, so do you have a lot of things to do but you're feeling overwhelmed? Nampak tak video ni? Kelas? Nampak, Miss. Nampak, Miss. Okay, ini adalah video how to prioritize task effectively. Maksudnya macam mana kita nak utamakan perkara yang utama. Macam tu. Okay. Kita banyak subjek yang kita nak kena buat. Assignment 5 subjek yang kita belajar, 5 assignment kita kena buat. 5 assignment tu pula kena hantar semua dalam week 12. So kena semua hantar dalam week 12 ataupun 13. So kita kena tengok, okay, mana satu yang prioritize. Okay, so tengok ni
overwhelmed and don't know where to start? Then this video will show you a simple way to prioritize your tasks in the right order so you can be more productive and have time for the things that matters in your life. There are two factors that define what we do: urgent and important. They both have different characters. Urgent means that it requires your attention right now and has immediate consequences. Important is anything that helps us achieve our long-term goals and values. These are the things that will have a big impact on our lives. However, since they do not have a clear deadline and the consequences of not doing them doesn't appear right away, it's easier to tell yourself you'll do it later, but then later becomes never. The first step is to write a list of all the things you need to get done. The next step is to put each task on your list into one of the following categories. This is called an Eisenhower matrix. Stephen Covey also wrote about this process in his book 7 Habits of Highly Effective People, and this method helps you to quickly identify the activities that you should focus on when you're under time pressure, and it keeps you on track with your long-term goals. The first box is for things that are important and urgent. These are project deadlines, medical emergencies, and problems. The strategy is to do it first and do it now. The second box is about what's important and not urgent, such as your health, relationships, and dreams. It's about preventing and planning for the future. The action step is to schedule it and decide when to do it as soon as possible. The third box has urgent and not important activities. These are interruptions, random phone calls, texts, unimportant emails you get, and they often involve the priorities of other people. The strategy is to reschedule or delegate by asking someone else to do it. The fourth box is not urgent and not important. It's watching TV, checking social media, and other time wasters. Even if they're tempting because they require less effort, decide to do it later or avoid it completely. Let me ask you a question. Do you act or react? In order to act, you need to 100% know what's important, what results you're aiming for. If you don't have that, you will get into a reactive mode where you let the urgent, unimportant things direct your actions and thoughts. Once you know your priorities, organize your life around them. Your actions reflect your priorities. And in order to say yes to them, you have to be willing to say no to something else. We all have 24 hours. You always have time to do what you believe is important. It's about respecting your time, and setting your priorities right is a great way to start. Thank you for watching, and I'll talk to you next time. Okay, faham kan? So this video says that we have to how to prioritize what is the priority lah. Alright. Okay, so from this video we know that time management is very important lah. Kalau when you watch this video, there's a part that this video told about to-do list. Maksudnya macam mana kita nak buat list untuk pastikan kita ni tahu ke mana situasi kita, keadaan sekarang kita ni macam mana. Yang mana yang urgent, yang mana yang tak urgent sangat. Yang mana yang urgent dan langsung tak important. Sebab memang macam tu situasi student Malaysia sekarang kan, memang dia orang suka buat kerja last minute. That's why lah tak semestinya student, worker pun yang bekerja, orang yang bekerja sekalipun, mereka pun suka buat last minute kerja. Okay, that's why lah prioritize is very important lah. Okay, so chapter 2 we're gonna learn about deadline and time management. So in this chapter is the outcome is we have to know what is time management is, the benefit of time management. Okay, time management adalah satu konsep which is we make our own time management. Kita yang menentukan time management kita dengan adanya apa. The tools is using a timetable maybe, ataupun you can make some list what you want to do tomorrow and tomorrow. Okay.
Okay, so there is a lot of thing lah and we gonna learn about deadlines and time management. Okay, so what is the time management? Time management is the art of arranging, organizing, scheduling, and budgeting one time. So for the purpose of generating more effective work and productivity is known as the time management. So from the first hari tu, last week we learned about saya first tu saya show you to you all about my course outline lah kan. So that is the how I manage my syllabus in toward the time that given lah. Maksudnya from week 1 until week 14 apa yang saya nak masukkan. Maksudnya apa yang saya dah tentukan dah syllabus. Okay, minggu week 1 chapter 1, week 2 chapter 2. Okay, so itu adalah saya how saya scheduling, how saya arrange saya punya syllabus berdasarkan masa yang telah diberi. Sama lah juga macam kita. We have 24 hours a day. So how we manage, how we organize our day. Okay? Adakah kita organize masa kita tu dengan sebaiknya ataupun sebaliknya? Alright? For example, macam apa yang dinyatakan is budgeting one time. Contohnya, you budget. Okay. Untuk satu hari you nak study berapa? Itu adalah time management lah. Contoh satu hari at least kamu kena study 2 jam, betul tak? So kamu nak study tu masa bila? Pagi ke, petang ke, malam? So itu adalah kamu punya penyusunan kamu lah, arranging kamu lah, kamu nak susun macam mana. Okay, and then kalau makan, waktu makan bila? Pukul berapa? Sebelum makan kena buat apa? Macam tu. Okay, supaya 24 hours kita tu setiap hari tu bermakna. Hence, time management help an individual to be more organized and more productive. Okay, supaya hari-hari kita ni sentiasa produktif. Tak adalah duduk atas katil, tengok Korea berjam-jam. Itu tak produktif lah. Okay, time management may be aided by a range of skill, tools and techniques used to manage time when accomplishing specific tasks, project and goals. There is a lot of skill and tools lah that we can use, okay, for kita accomplish the task that given. Why time management? Okay, so based on look at the question given below and try answering them with a yes or no. Okay, so dia suruh kita menjawab lah. Okay, first question is, do you feel the need to be more organized and or more productive? So dia tanya, adakah kamu ini lebih memerlukan untuk menjadi seorang yang organized ataupun more productive? For me, I have to be more organized and productive. Maksudnya saya memerlukan dua-dua tu. Supaya sebab apa? Sebab bila kita dah organize diri kita, daripada segi situlah kita boleh tahu produktifnya kita untuk hari ini. Faham tak? Untuk menjadikan kita tu produktif, kita kena organize. Apa kita nak buat hari ini? Alright? Do you spend your day feeling very busy and yet wondering why you haven't accomplished much? Yes. Because we don't have time management. Okay? Do you wish you had a more than 24 hours day to complete all your tasks? Actually, I wish yes, but of course lah, task takkan complete satu hari, betul tak? Do you feel stressed by an ever busy schedule with no time for yourself? Yes, I feel stressed because we are too busy lah. So that's why lah we have to prioritize what is the best thing that we have to do first. Okay, do you feel you really achieve your 100% production capability? Maybe yes and maybe not. So this is my answer. So you can ask this question to yourself later. Okay, why time management? Time management is the point or period which is thing occur, or simply put, time is when stuff happen. There are two types of time, which is clock time and real time. Okay, clock time ni of course lah dalam satu hari in our daily life we have 24 hours.
We have 24 hours, which is contain 1 hour 60 minutes. For 60 minutes is 60 seconds. And 1 year we have 365 days in a year. So perjalanan ataupun this clock time will pass equally lah. So waktu ini akan berjalan mengikut masa. Dia tak akan berpatah balik. Okay, contohnya, for example, example yang dibagi ni a little bit not right. For example, 2 hours waiting for an appointment may feel like 5 years. Ini adalah judgement kita lah. Maksudnya 2 jam aku beratur rasa macam 5 tahun. Itu sebenarnya kita punya bahasa kita lah actually. Tapi macam kalau kita tengok movie, 2 hours at the movie may fly by like 50 minutes. Dia cakap 2 jam tapi rasa macam habis 15 minit je. Sebab apa? Sebab satu, kita appointment ni benda yang penting. Maksudnya kita menghabiskan masa untuk satu benda yang penting. Dan kita rasa benda tu lama. Tapi movie ni something yang kita rasa macam benda tu entertainment. Dia macam mempengaruhi kita punya keseronokan kita. So benda-benda yang seronok ni memang orang akan rasa sekejap lah. Tapi sebenarnya based on apa yang dimaksudkan ini adalah clock time. Maksudnya masa kita satu hari. Kalau 2 jam, masa 2 jam dah habis. Faham tak? Cuma yang ini adalah our judgement lah about something. Okay, real time. Real time, all time is relative in real time. Depending on what you are doing, you will feel that time flies or drag. Kita akan rasa benda tu sendiri. Kita hidup ni, dah 20 tahun dah aku hidup. Dah 19 tahun dah. Macam tu. Okay. Masa sebenar tu. Dulu rasa macam kecil je lagi. Sekarang dah besar. Macam itu. Okay. Importance of time management. Time management is important as it helps to manage your time efficiently. It is beneficial to every individual as proper time management helps us to plan efficient, schedule efficiently, prioritize tasks, utamakan task yang mana dahulu, be self-discipline, for us to be discipline lah, right? Have time for ourselves, be relaxed and less stressed, be organized and be efficient lah. Kadang-kadang orang dia tak pandai nak manage masa sehingga kan dia tak sempat nak makan. Sedangkan makanan tu mempengaruhi hasil kerja dia. So dia ni adalah seorang yang tak reti nak manage time lah. Sepatutnya waktu makan lah kan. Kadang-kadang ada orang yang dia tahu masa bila time relax dia. Okay. So itu semua bergantung kepada time management. Who can use time management? Time management has become crucial for everyone in the today modern busy world of technology and fast-paced lifestyle. Okay, so time management ni sangat penting. It's very important right now. Each and every person from different walk of life can use time management technique and tools for managing their time better and carrying out their daily chores and activity efficiently and in a relaxed manner. Okay. For now, macam ibu-ibu zaman sekarang ataupun wanita zaman sekarang, memang kebanyakan dia dah bekerja, betul tak? Memang dua-dua perlu kerja, suami dan isteri. So, macam mana dia nak manage masa dia di rumah dan waktu bekerja? Balik-balik kerja, kena kemas rumah, kena jemur baju, apa-apa semua. So, ada certain workers yang memang ibu yang bekerja, diorang akan manage. Okay. Pagi-pagi, malam-malam tu diorang akan masak dulu untuk pagi dan tengah hari. Makanan-makanan, kalau macam hujung minggu, diorang akan siap-siapkan makanan, packing-packing, sejuk beku. Time nak makan, masuk microwave, makan. Ada certain ibu-ibu yang bekerja, hujung minggu baru diorang akan settlekan rumah diorang. Ada certain orang, kalau penat sangat, jangan buat kerja. Kalau free baru buat. Macam tu, ada orang macam tu. So, it's depend on everyone lah. It's depend on their self lah how they want to manage their time. Okay. 1.5. Who can use time management? So ramai lah. Semua orang boleh. Semua orang time management ni semua hak milik semua orang. Okay.
Tapi kebanyakannya orang yang busy lah. Contohnya macam businessman, leaders, politician, executive. Every day diorang ni schedule diorang banyak. That's why lah diorang ni ada setiausaha yang bagi tahu bos, today you have ada meeting dengan this client, bla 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 bla. Okay, macam kita tengok cerita drama Melayu kan. Tak habis-habis cerita drama Melayu pasal businessman je. Okay. Need for time management. Each and every individual need time management as time is of essence to everyone. Whether a student, a professional, a daily wage laborer or even a homemaker. So, sesiapa just need this time management. Even mother yang dekat rumah sebagai suri rumah pun they have their own time management. Pagi masak, lepas masak, jemur pakaian, lepas jemur pakaian, jemur siram pokok bunga tepi rumah, lepas siram tepi bunga, lipat kain baju, sambil lipat kain baju, masak pula tengah hari, tutup dah pukul 12, lepas tengah hari adalah masa sikit nak tidur dalam 1 jam, pergi sambung lagi buat kerja lain. Kalau orang yang memang housewife yang duduk kat rumah, suri rumah tapi dalam masa yang sama di business, lagi lapet. Okay. Also, there are numerous tasks and a long list of tasks that each person need to perform on daily basis. Okay, also how much a person may achieve in a day will depend on the individual energy, motivation, use of resources and skill and capabilities. Okay, kadang-kadang ni, time management ni sangat diperlukan supaya kita tak rasa menyesal. Contoh hari ni, ya Allah aku buat apa je hari ni. Macam kita sebelum tidur tu kita macam remind balik, apa je aku buat hari ni? Apa je manfaat yang aku boleh bagi dekat orang hari ni? Sebab that's why lah orang kata zaman muda kita adalah zaman kita menyumbang tenaga pada masyarakat. That's why lah saya menyerulah kepada anda semua ni, zaman-zaman muda ni cuba untuk tidak terlalu menjadi apa orang kata pelajar yang hanya tahu bermain game, hanya tahu duduk di depan komputer, main telefon, scrolling the TikTok, scrolling the Instagram, balas-balas kecaman. Saya serulah kepada anda supaya keluar daripada tempat kita sekarang ni, pergi join volunteerism program, yang dianjurkan oleh kerajaan. Sebenarnya sebab benda tu, actually there are lots of benefit one day bila kamu minta kerja. Bila kamu nak apply university, you have that co-curriculum lah, you have that achievement. Macam kalau kamu ada persatuan orang muda Johor contoh, pergilah join. Boleh bagi misi bantuan ataupun kamu berminat untuk masuk dalam NGO. Kalau macam saya adalah one of member MVM Malaysia Volunteerism Malaysia, Muslim Volunteerism Malaysia. So melalui program ni setiap bulan dia akan hantar dekat kita melalui email, apa program yang diorang akan buat. So hujung minggu kita akan tolong bagi bantuan dekat rumah-rumah PPRT. Itu masa zaman saya universiti lah. Setiap hujung minggu memang saya akan ada projek volunteer, pergi dekor-dekor rumah orang buta. Dulu hari tu saya buat program di sebalik pintu. Okay, program di sebalik pintu tu kita orang dekor rumah orang buta. Sebelum ni orang buta ni hidup dia suami isteri dia buta. Anak dia tak buta. So macam mana diorang ni survive diri diorang dalam keadaan diorang yang buta duduk dekat kawasan PPRT. So memang sangat sedih lah when we look the other punya environment, kehidupan mereka. Kita rasa macam ya Allah, macam ni rupanya kehidupan orang. So kita sebagai orang muda sepatutnya kena concern pasal society. Dengan benda ni kita tahu dengan benda ni kita learn something from society. Kita tahu macam ni rupanya hidup. Susahnya orang nak cari duit. Macam mana anak dia duduk kat rumah tu dengan mak ayah yang buta. Pakcik yang kami tolong tu kan, sebelum ni ramai mana orang tipu dia kata nak hantar perabot tapi orang curi perabot dalam rumah dia pergi jual.
And then dengan adanya program kita orang jemput intim masa tu, intim kumpulan nasyid tu, kita orang buat ceramah kat rumah dia, dan masa yang sama kita orang dekor rumah dia. Kita orang macam jemput seorang interior designer untuk designer tu design macam mana rumah dia. Lepas tu hasil daripada alat-alat kat rumah tu kita orang pergi beli hasil daripada sumbangan orang ramai lah melalui dana yang diberi lah. So from that we learn something. Hujung-hujung minggu kita ada masa untuk kita belajar sesuatu. Itu adalah time management kita. Satu minggu kita dah penat belajar, so satu hari kita nak bakti pada masyarakat. Okay? So you have to make sure lah kamu menjadi anak muda yang memberi inspirasi pada orang ramai. Sebab sekarang ni banyak anak muda zaman sekarang yang tahu main TikTok, berjoget sana, berjoget sini depan kamera tanpa ada konten. Kalaulah kamu tu memang YouTuber yang selalu bagi konten ke apa-apa kan. Tak apa, ini sekarang orang zaman sekarang buat konten semuanya macam aku baca sikit aku dah boleh bagi ilmu pada orang. Aku baca sikit aku dah boleh bagi ilmu pada orang. Sebab itulah kadang-kadang ada tafsiran maklumat. Maksudnya ada orang yang mentafsir sebegini. Semua orang ada hak untuk bercakap. Semua orang nak bercakap bagi pandangan diorang masing-masing. Tapi sejauh mana diorang ni bercakap, apakah input yang diorang kata tu betul ke tak? Sejauh mana diorang punya research? Kalau nak bercakap pasal hantuah, semua orang nak cerita pasal hantuah. Tapi kamu buat tak kajian yang sebetulnya pasal hantuah? Lebih daripada orang yang profesional lagi. Maksudnya orang yang dalam bidang kaji hantuah tu diorang pun publish artikel apa semua. Ini kamu yang baru baca sikit buku dalam 2 muka surat pasal hantuah, lepas tu kamu nak cerita pada orang. Macam tu. Faham tak? Maksud dia dunia sekarang ni bercakap berdasarkan apa yang diorang tahu. Sedangkan kadang-kadang kita kena buat more observation about something. Semua orang nak bercakap sekarang ni. Macam sekarang lah yang pasal Prof Muhaya tu yang cakap perempuan kena jadi bodoh-bodoh sikit. Bagi orang pandangan dia macam ni. Bagi orang bila dengar bodoh-bodoh sikit tu, bagi pandangan saya bodoh-bodoh sikit tu maksudnya kita kena buat walaupun kita pandai benda tu, kita kena tunjuk yang kita tak pandai supaya orang lelaki akan rasa macam ni, orang lelaki akan tak rasa insecure macam itu. Tapi ada orang menerima benda tu salah. Ada orang menerima, alah dia ni nak cakap orang bodoh. That's why lah macam kadang-kadang speaker pun kena jaga bahasa. Kena menggunakan istilah ataupun term yang betul. Alright? Okay, itu adalah sedikit selingan lah. Okay, kita move. Which is need for time management. Time management is needed by everyone and it's important for various reasons. It helpful in setting goals. It helps to take rapid action when opportunities and crisis. Alright? It helps you to give a defined and organized structure to your days and week. It helps to you save the time, perform and fulfill all your important activities. So this is the benefit lah why we have to need time management. Okay. Benefit of time management. There are several benefits of time management such as increased productivity, less stress, supaya kita rasa macam okay, kita dah nampak dah, okay, kita punya schedule, okay, lepas ni kita buat apa, lepas ni kita buat apa, okay, esok task yang bos bagi kita kena settlekan bila, contoh. So kita dah manage benda tu dalam schedule kita. So kita nampak daripada awal, okay, minggu depan aku kena settlekan kerja kerja yang bos bagi. So start minggu ni aku dah kena start lah buat sikit-sikit supaya kita tak akan rasa stress lah kalau kita buat last minute macam tu, okay. Good work-life balance, prevention of panic in time of workload, increased confidence, achievement of goals, increased efficiency, achievement of greater success, dream and vision, increase energy and competency to achieve success. So orang-orang yang mostly time management dia ni sangat rigid and very nice is a success person lah. Alright. Elements of time management. There are various elements that have to be considered and managed for effective time management.
it is important that for you to manage your time well, you should learn to be aware. To be aware of your time, to be aware of your time waster. Kadang-kadang kita rasa macam kita aware dengan buang masa ni aku hari ni, aku buat. Kita akan reflect balik reflect balik kita punya hari-hari kita macam mana. So sebab tu lah ada agama kita mengajar supaya biarlah kita ni lebih baik daripada hari semalam. Hari ini lebih baik daripada hari semalam. Okay? Supaya kita dapat, sebab masa tu emas, so masa tu duit. If you don't manage your time wisely, you akan menyesal lah kelak. Okay? Jangan terlalu, zaman muda kita ni jangan terlalu menghabiskan dengan bercinta, kan, putus power putus dengan kita rasa macam menyesal apa-apa semua. No, it's not time for you to cinta-cinta monyet. No, it's time for you to get something that you have to learn. Itu adalah dunia sekarang. Sebab orang muda zaman sekarang ni, dunia kita sekarang ni, zaman moden sekarang ni sangat mencabar. Berapa ramai orang yang cerdik pandai, berapa ramai orang yang cerdik pandai tak ada kerja, berapa ramai student yang buat Foodpanda, buat Grab. Kawan saya masa saya zaman universiti dulu, ramai mana yang buat Grab untuk cari duit makan. Bila macam orang sebut pasal kahwin kan, budak lelaki zaman sekarang pun struggle nak cari duit. Umur 28 baru ada stable apa orang kata, stable finance. So itulah dunia zaman sekarang. So you have to macam jangan duduk saja, jangan terlalu fikir perkara yang tak penting. Jangan, okay? So it's time to you for berubah macam tu, okay? Yang berlalu biarlah berlalu. Macam SPM, kita dapat mana yang terbaik, kita usahakan untuk dapat yang lagi terbaik after this. Macam tu, okay? Priority self-management, management of your personal resources. Okay, sebab itulah kita kena dah buat satu jadual 5 tahun selepas ni kita nak jadi apa. Okay, bermula dengan kita sekarang ni 5 tahun ni kita nak buat apa selepas ni. Kita dah kena plan benda tu. Time management 5 tahun akan datang, 10 tahun akan datang. Contoh kalau orang yang bisnes, okay, dia start bisnes tahun ni. Okay, 5 tahun akan datang, dia nak fokus apa? Dia nak buka cawangan macam tu. Ataupun kita belajar, student, okay, 3 tahun ni aku fokus diploma. Lepas habis diploma aku nak sambung degree. Degree kalau aku diploma mungkin akan jadi singkat lah. Kalau kita sambung dekat UiTM mungkin akan jadi singkat dalam 2 tahun setengah ataupun 3 tahun. Macam tu. So, okay, umur sekian-sekian, 24 aku dah habis degree. Okay, lepas aku dah habis degree, aku nak sambung belajar ke tak? Macam tu. So dalam tempoh masa tu aku nak, dalam masa yang sama kita manage time kita, sambil-sambil kita belajar, kita bekerja, kita buat part time. Then tiba masa umur 25, 26 kita kahwin. Itu adalah time management of our life during kita punya kehidupan kita lah. Okay, umur 26 aku berniat untuk simpan duit, aku nak buat bisnes, nak pergi umrah contoh. Itu adalah kita punya time management kita, masa kita akan datang, kita nak buat apa. Our goal setting measure. Alright? For your achievement planning. Okay, itu adalah time management. Time management styles. Different time management styles are used by different people. Okay? Because every individual is different. There are a few tools and techniques that prove to be more effective for one time management, which is there are 5 time management style, which is achievement management, casual management, crisis management, precision management, social management. Maksudnya kat sini, macam mana kita nak manage kita masa kita supaya kita ada time yang kita boleh achieve kita punya goal. Time yang kita ada, time yang ada krisis dia tersendiri. Alright? Ataupun time yang kita kena ada masa dengan masyarakat, dengan family, macam tu. Okay? Achievement management. Okay. Okay, crisis. Achievement management. Achievement management style includes and describe people who measure their success by how much they take on.
such people cannot say no to accept more projects and can get overwhelmed. Ada orang, dia tak boleh nak kata tak kepada satu projek tu. Walaupun dia rasa dia akan serabutlah nanti. Sebab apa? Dia terima projek itu adalah untuk dia mencapai dia punya, apa orang kata, achievement lah. Dia punya goal. Such people find it difficult to do everything to the best of their ability and may tend to forget a task. Ada orang yang dia menerima semua task tapi dalam masa yang sama dia tak mampu. Dia macam mana cakap, dia nak achieve tapi dia ability dia tak seperti mana goal yang dia nak achieve. Dia memerlukan lebih masa tapi dia rasa dia boleh buat sampaikan dia lupa perkara yang lebih penting. Macam tu. Alright. Others sees people as dependent and effort. Orang nampak, okay, orang bagi tugas kat kita, kita terima, dan orang nampak kita ni mudah diharap lah, maksudnya boleh harap. Faham tak? And then the lack of completion of project. Memang orang boleh harap kat kita, tapi cara kita, the quality of we settle the projects ataupun the task is not seperti mana kita terima satu projek tapi kita buat dengan sungguh-sungguh. Macam tu, okay? Tools that help keep track of the overcommit schedule such as to-do list, supply list, committee list and event list. So maksudnya one of the example is to-do list lah. Sometimes people sebelum dia tidur dia akan buat to-do list. Okay, apa esok aku nak buat? Esok aku nak buat apa? Alright? Macam-macam event list ni dalam satu minggu tu kita ada berapa event. So kita boleh manage lah masa kita. Okay, casual management style include and describe people who are the procrastinator of the world. Such people believe that they will get the work done when they have time and as a result easily lose track of time. Ada orang yang macam ni dia lebih moto dia yakin yang dia akan siap tapi sebenarnya tak. Dia buat kerja lalah dia dah drag masa macam tu. Okay. Casual managers think with their right brain and hence tend to be more creative. A tendency to miss deadlines or to leave things unfinished. Okay. Orang yang casual management ni is mean seseorang itu dia boleh manage ataupun dia boleh menghasilkan idea yang lebih baik. Tapi idea yang lebih baik itu masanya tidak menepati dengan deadline yang diberi. Contohnya orang nak buat rumah. Okay, orang nak buat rumah apa orang kata, kontraktor ni dia nak buat rumah. Okay. Lepas tu dia dah ada design rumah tu. Tapi dia fikir dengan bahan yang dengan bahan yang dia dapat, dia mampu untuk buat rumah ni lebih besar, contoh. Daripada saiz yang diberi oleh arkitek yang melukis tu lah. Berdasarkan blueprint yang diorang ada tu lah. Tapi disebabkan diorang ni ada limit masa, okay, untuk bulan depan aku nak pastikan rumah ni dah siap, contoh. 2 bulan akan datang I want to make sure that this house is settled. Okay. Tapi dia rasa macam okay, aku boleh buat rumah ni lebih besar sikit dan cukup masa, tapi sebenarnya tak. Dia akan menyebabkan satu perkara itu tak unfinished lah. Okay. Timelines help to remind such people how much time they really have. Okay. So timeline ni is very important lah. Okay. Alert system like alarms or electronic reminders should be used to provide a reminder of the tasks that are put aside. Okay. Crisis management style include and describe people who consider each event of their life as if it the top priority lah. Okay, such people tend to take on several projects all at once, tapi dia tak mampu nak buat. Dia terima semua tender tapi dia tak mampu nak buat. They have trouble deciding between which one is priority and which one is not. Hence, many projects may get started but not get finished. Okay, faham? Crisis management, tendency to work well under pressure.
tasks get finished as the deadline help to drive such people. Getting easily stressed, mudah stress and distract. Different type of visual reminder can be used to remind what is coming down. Okay, visual reminding that can be used are this desktop calendar, alert on or PDA, block scheduling can be used to set aside the time. So macam-macam sekarang ni, kita tengok dekat phone kita, there's a lot of application that can we create to us for manage our time lah, right? So 1.9.4 precision management. Precision management is a style include and describe people who are professionals of the world. Okay, orang yang seperti ini adalah orang yang sangat menjaga kualiti lah. Dia kalau boleh, such people tend to work to deliver work that is consistently of high quality. So orang-orang yang macam ni dia tahu dia akan menghasilkan, dia perlu menghasilkan satu projek ataupun task yang diberi itu dengan hasil kualiti yang baik. Jadi untuk orang yang sebegini, mereka ni memang adalah orang yang pandai manage masa lah. Bila dia orang nak buat, dia orang buat awal-awal. Contohnya macam assignment lah. Dia tahu dia nak menghasilkan satu assignment yang sangat berkualiti. Jadi dia kena start awal. Dia kena buat research awal pasal sesuatu perkara. Okay. And then pro. People are considered detail oriented and highly capable. So orang yang seperti ini dia sangat capable person lah. Okay, a waste of time and energy due to spending of an outrageous amount of time and resources on the project. Dia sebenarnya orang yang macam ni juga sebenarnya ada kelemahan dia di mana dia hanya membuang masa untuk mencari perkara yang tak sepatutnya. Contoh, soalan nak macam ni tapi dia cari lebih daripada soalan yang perlu, daripada soalan, dia mencari lebih daripada yang diperlukan oleh soalan tersebut lah. Alright. Day planners help such people to keep on track by staying focused on the big picture as it helps to block out time elements. Okay, so orang-orang yang precise macam ni memang they have their own day planners lah. Okay. Social management. Social management style includes and describe people who are the social butterfly of the world. Such people who rather talk than do. Social manager often lose track of time as they busy themselves chit-chatting their hours away. So people like this adalah people yang dia ni buat kerja, cakap je lebih tapi action tak ada. Such people would rather talk than do. So orang-orang yang macam ni, kelebihan dia adalah dia ni jenis yang suka brainstorming. Kelebihan dia kita dapat daripada dia adalah idea dia. Tapi daripada segi kerja dia tak bagus. Macam tu, okay. Such people tend to have excellent communication skill. Such people are great contributors in brainstorming session and can effectively get ideas across the other. But at the same time, they are wasting of valuable time in meaningless conversation lah. That's why orang-orang yang macam ini, when they make a discussion in a grouping, they have to make sure they have a alert system lah. Macam diorang dah set masa, okay, supaya diorang ni tak keluar daripada simpang lah. Maksudnya kita nak bincang pasal makan nasi, nak makan kat mana, tapi kamu bercerita pasal macam mana nak masak nasi biryani. Contohnya macam tu. Okay, dah lah perbincangan tu jadi panjang, betul tak? Okay, itu sahaja untuk hari ini. Kita akan continue pada minggu depan lah berkenaan dengan time management. Okay. So ini sahaja kita punya pembelajaran. Segala video yang saya share dan artikel berkenaan dengan deadlines and time management, you can refer to the Moodle lah. Semua orang dah masuk dalam Moodle kan? Ada tak yang tak masuk lagi dalam Moodle? Kelas, ada tak lagi yang tak masuk dalam Moodle? Semua dah masuk. Saya rasa so. Kalau tak ada yang dah masuk tu, please PM saya tau. Sebab saya yang kena enroll kamu semua dalam benda tu. Okay, so ini sahaja. Actually, dekat Moodle tu ada tutorial, so you can answer lah. Do you want to know how to meet each and every one of your deadlines? I bet you want. Okay. You can
can see lah, this is tutorial week, which is ada soalan that you must to answer lah. Alright. Then you just add a new discussion topic here. So you put your name here, subject, and then you give your answer lah based on this question, right? And then post to forum, okay? Nanti by this week settle lah tutorial, pastikan buat for your additional mark later, alright? So itu sahaja untuk hari ini. Saya harap semua faham dengan apa yang saya sampaikan. So we gonna meet next week for our topic chapter 2 and a little bit about chapter 3. So semakluman berkenaan dengan kuis ke test, saya akan bagi tahu mengikut dalam WhatsApp lah. Apa-apa saya akan bagi tahu dalam WhatsApp. So korang punya group dah ada kan? Untuk dah kan? Boleh tak nanti bagi list kat saya ke? Korang dah bagi list lah kat saya? Sebab untuk kelas ni saya tak check lagi. Nanti bagi list kamu semua, setiap group, bagi tahu ID, buat list, bagi tahu ID dengan nama, and then kalau boleh saya nak tahu topik korang, topik kamu punya dokumentari. Alright, nanti bagi tahu dalam group. Setiap leader group bagi tahu apa topik dokumentari yang kamu pilih, and then nama member, nama ahli member sekali dengan ID untuk saya key in dalam Excel, untuk saya key in saya punya ni lah, nama-nama kamu ni. Alright, so itu sahaja. Kalau ada apa-apa boleh tanya. Ada soalan apa-apa ke? Ada soalan apa-apa ke nak tanya? Kalau tak ada, kalau tak ada, kita end of our meeting lah. Okay, jumpa next week. Apa-apa, just PM me. Saya akan balas je. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum dan selamat pagi. Stay safe everyone. Alright, bolehlah leave. Okay? Waalaikumsalam. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss. Bye-bye. Thank you, Miss. Very. Alright, Bye. alright. Saya harap kamu dengar lah. Kamu kan off camera. So saya harap kamu janganlah tidur Okay. Dah boleh leave. Ni yang tertinggal ni tak leave ni.